So karya saya yang terkini ini untuk pameran Morphosis ini ialah menggambarkan tentang Malaysia baru. So Malaysia baru, dalam Malaysia baru tak perlu ada sifat rasis lah, sifat perkauman, sebab kita nak sebenarnya nak wujudkan satu bangsa, iaitu bangsa Malaysia. Dalam bangsa Malaysia kita ada Melayu, Cina, India, Kadazan, dan kita sebenarnya boleh disatukan dalam satu bangsa. Kalau kita tengok dari segi kalau kita bersukan, kita even kita tengok wayang sendiri pun, kita dalam satu panggung wayang kita boleh bergelak ketawa, kita boleh menangis bersama-sama, kan, untuk dalam menghayati cerita yang disiarkan. Dalam show ni saya buat sebuah painting yang mix media lah, yang ada ciri dua dimensi, tiga dimensi, yang macam tu lah. Sesang value lah, nilai, eh? Nilai masyarakat Malaysia ni saya lihat satu nilai yang unik, di mana harmoni je, harmoni, eh? Tak kisahlah pemerintah dulu ke sekarang ke, satu nilai yang saya nampak amat-amat perlu ditunjukkan, nilai harmoni. Maka tajuk karya saya Nation Family Harmony lah. Isu ni saya dah bawa sejak tahun 90-an dulu dalam siri-siri family saya lah. So kali ni saya rasa ada satu tanggungjawab untuk bawa balik isu ni. Sebab tahun 90-an dia punya pemerintahan lain, sekarang lain, tapi dia punya nilai harmoni tu masih kekal. Okey, karya ni bertajuk X ada lima, ya, cekap dan amanah. Okey, karya ini dihasilkan pada tahun 2012, di mana satu pameran solo saya yang berlaku yang bertajuk Alibaba and 40 Thief. So karya ini adalah berkenaan pada ketika itu isu-isu rompakan kecil di dalam tabung haji oleh orang-orang dalam menggelapkan duit-duit tabung haji pada ketika itu. Bila selepasnya karya ini dihasilkan, beberapa tahun selepas itu timbullah isu-isu yang agak besar berkenaan dengan tabung haji telah digunakan duit.